Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak kongsi dengan anda pula bagaimana nak bina QR code yang sangat cantik dan kita boleh customize QR code kita. Jom, kita belajar. Okey, yang pertama kita search monkey. QR code. Okey. Kita klik. Mudah je cikgu, free je. Okey, ini adalah enter content. Di sini cikgu akan enter cikgu punya link. Di sini cikgu boleh set color, cikgu boleh add logo or image. Nak letak muka cikgu pun boleh. Okey, kat sini cikgu boleh custom macam mana cikgu punya QR code yang akan terjadi. Okey, jom kita mula. Okey, contoh saya ambil satu contoh video. Contoh kita nak ajar murid lah contoh ya. Phonic song, contoh. Okey, saya nak yang ini, contoh. Okey, saya copy dia punya URL. Saya paste di enter content. Okey, saya pilih set color. Saya nak buat, tak naklah warna satu warna je. Bosan, boring. Okey, saya nak dia gradient. Saya punya favorite color, sekejap. Okey lah, boleh lah, okay, pink. Okay, saya pilih tu. Saya nak add logo pula. Contohlah saya nak add logo supaya murid tahu ni Cikgu Azura punya. Ataupun sekolah punya. Okay, saya add logo sekolah. Okay. Jadi, kita boleh customize design. Okay, saya nak pilih macam ni contoh. Saya nak mata dia macam ni. Saya nak isi mata dia macam ni. Okay. Jadi, yang ini. Okey, cikgu nak custom eye color pun boleh. Saya nak custom eye color saya. Ni eye eh. Kita panggil yang ini eye. Ha, eye. Ni, satu, dua, tiga ni mata dia. Ha, okey. Jadi, dekat sini saya nak custom. Saya nak pilih warna tu hitam dengan warna favorite saya lah. Ha, macam biasa. Nanti sama pula kan. Saya ambil lain sikit merah. Okay, so dah selesai dah pilih. Create QR code. Dah jadi. Nampak tak cantik kan? Ha, lepas tu kena buat apa? Download aja. Tunggu download. Ha, dia ambil masa sikit ya cikgu nak download. Okay, dah download. Jadi kat mana cikgu nak tengok? Sini yang nampak tak cantik kan? Ha, jadi cikgu share je QR code ni dengan kawan-kawan. Okay, jadi itu saja. Singkat pula video kali ni. Jadi kalau cikgu rasa ianya bermanfaat dan menarik untuk cikgu kongsi dengan kawan-kawan yang lain, cikgu boleh tekan butang share. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.